Yeah. Brush those jug again. Very good. Sina, morning breakfast. Bisum dia ngopi sum na wat wei. Mau pulang pulang lagi mana ni kok? Ya, satu tuh. Apa dia kau ni lekat lekat school do? Ini dia dia dia. Kamu dah gini lekat lekat school. Jungle catch. Hi. Bilai. Hi. Let's have them come to red. Mana ni? Jangan gian tanah kecil ni. Kecil kau tak kau terus. Hey, is mana jawab kan masa yang kali? Hey, ini kena dengai. Chicken KFC, name your meal. Bobinder, C segment electronic XUV 400. Guwahati lah, kasi nung ay bro na.